Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang mulia Ustaz, cuma saya nak tanya soalan. Saya rasa pernah juga orang lain tanya, tapi untuk nak meyakinkan lagi untuk soalan ini, dari segi hidup zaman yang dunia tanpa sempadan, seseorang itu menghantar satu mesej ataupun satu benda yang boleh mendatangkan fitnah ataupun memang sengaja dia fitnah. Kemudiannya orang yang nombor dua dapat, bila dia dapat, dia forwardkan kepada grup yang lagi satu. Dalam grup ni lebih daripada 20 ataupun 100 orang. Kemudiannya 100 orang ni pun hantar lagi kepada rakan-rakan yang lain. Fitnah yang dilakukan. Akhirnya di antara mereka ini tahu ini fitnah dan dia merasakan taubat. Mohon taubat kepada Allah SWT. Bagaimanakah dia nak menebus dosanya apabila seseorang itu telah pun tahu dia memforwardkan fitnah itu kepada beratus mungkin beribu orang yang telah pun membaca. Itu soalan saya, Ustaz. Baik. Nama saya Nash Jamaluddin. Masya Allah. Jamal artinya elok. Din agama. Jamaluddin keelokan agama. Allah Akbar. Tapi mimnya mesti panjang. Jamal elok. Kalau pendek Jamal unta. Mesti panjang. Jamal. Tapi lebih elok Jamaluddin. Amin. Elok. Terima kasih Datuk Jamaluddin. Ada orang bertanya, mungkinkah agama yang umurnya 14 abad silam, 1441 tahun yang lalu, zaman onta, boleh mengatur hidup kita zaman pesawat terbang? Maka Islam tidak pernah mengatur kita nak naik kereta, naik motosikal, berjalan kaki, atau naik unta, atau naik lembu, atau naik kerbau, atau naik pesawat. Yang diatur Allah adalah bagaimana kita menjalani kehidupan. Maka Islam akan sesuai setiap waktu, tempat dan zaman. Al-Islam salihun likulli zaman wa makan. Islam akan tetap sesuai di semua tempat dan waktu. Bagaimana kalau ada orang membawa berita fitnah? Dalam Islam, dari dulu hingga sekarang, ayatnya sama. In ja'akum fasiqun binaba'in. Kalau ada orang datang bawa berita, fatabayyanu. Tabayyun, bayan, clear, jelas. Kita mesti clear, betul ke ini? Tanya orang yang tahu. Pada malam ini, malaikat-malaikat berkeliling di Ka'bah, maka semua umat mesti melakukan perbuatan ini. Yang posting berita itu di FB, halaman Facebook, dia tulis dari Ustaz Abdul Somad. Banyaklah orang tanya ke saya, betul ke ini Ustaz buat? Maka saya pun post di Instagram official yang rasmi bahwa ini hoax, ini tak betul, ini fitnah. Maka kita mesti jelaskan itu. Bagaimana kalau sudah berlalu? Kirimkan berita ini kepada 20 number WhatsApp group. Bila tidak awak kirimkan 20, maka akan datang 20 penyakit. Dia nak takutkan kita. Itulah gunanya kita ada komuniti, ada pengajian, surau. Kita tanya pada ustaz bila dia terkait agama. Kalau terkait masalah yang lain, kita tanya pada orang yang tahu. Fas'alu ahla zikri, tanya orang yang tahu. In kuntum la ta'lamun. Kalau sudah terlanjur, terlampau, kita tak boleh ulang balik macam mana? Sekarang kita ada laman FFB, ada laman Twitter. Kita bagi tahu, sahabat-sahabat, kawan-kawan, sebenarnya ini memalukan bagi saya, tapi saya nak bagi tahu bahawa saya sudah tersilap, tersalah, saya mohon maaf. Lebih baik kita minta maaf, minta ampun di dunia daripada kita cari dia di akhirat nanti. Siapa kita? Nabi Muhammad SAW pun naik ke atas mimbar. Nabi meninggal hari Isnin, dia naik ke atas mimbar hari Rabu, Khamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Isnin. 5 hari sebelum meninggal Nabi naik ke atas mimbar, minta maaf. Man kuntu jalatu lahu zahran, siapa yang pernah aku aniaya, kena cambuknya ke pundak belakang dia, hadza zahri, ini pundak belakang Muhammad, sila balas.
Man kuntu syatamtu lahu irdan, siapa yang pernah aku caci maki, sakit hati dia, haza irdi, ini harga diri Muhammad, sila balas. Siapa yang pernah aku pinjam duit dia, kata Nabi, tuntutlah aku akan bayar. Tegak seorang sahabat. Apa kata dia? Innalaka alayya salasa darahim. Engkau pernah pinjam hutang 3 dirham. Kata Nabi kepada Fadl, Fadl duduk di bawah. Idfa' ya Fadl, wahai Fadl, bayarkan hutang. Itu menunjukkan kalau kita tanya orang, siapa yang sakit hati pada Abdul Samad yang dulu pernah sakit tangannya, sakit kakinya, balas. Semua diam. Siapa yang sakit hatinya, balas. Semua diam. Siapa yang pernah pinjam duit, ramai orang tegak. Bayar. Sebab nanti di dunia di mana kita cari dia? Sedang di dunia, di akhirat. Di mana kita cari? Di dunia aja kita payah berjumpa, apalagi di akhirat. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna minallah. Banyak orang takut kepada manusia, tak takut kepada Allah. Banyak orang malu kepada manusia, tak malu kepada Allah. Al-haya'u syu'batun minal iman. Malu adalah bagian daripada iman. Yang pernah terlanjur dulu gambar dia, video dia, cakap dia, maka dia bagi penjelasan. Muslimin muslimat, saya dulu pernah silap salah. Ada yang dulu pernah tidak ada hijab, maka saya silap dan salah, saya minta ampun kepada Allah. Selepas ini kamu jangan share lagi kerana saya sudah bertaubat. Kalau kamu lakukan juga, kamu akan tanggung dosanya. Kamu nanti akan mencari saya di akhirat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Share. Buat vlog pendek 1 minit. Itu saja lagi cara menyelamatkan. InsyaAllah, kalau saya sudah bertaubat, Ustaz Abdul Somad, macam mana dosa-dosa saya yang lalu itu? Illa man taba, siapa yang bertaubat, wa amana, beriman dengan iman yang baik, wa amila amalan salihah, dia beramal salih, amal salih. Apa balasan Allah untuk yang sudah melakukan 3 ini? Yubaddilullahu sayyiatihim, semua dosa-dosa dia di masa lalu hasanat, diganti Allah dengan hasanah. Hasanah 1, kalau banyak hasanat diganti Allah. Mudah-mudahan semua dosa kita yang lalu diganti Allah dengan yang baik-baik. Wallahu a'lam. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Syukur alhamdulillah Ustaz dapat bersama dengan kami semua di sini. Alhamdulillah. Saya salah seorang artis di Malaysia, nak bertanya pada Ustaz. Ustaz, manakah yang lebih afdal? Belajar agama di YouTube, di TV, tanyalah Ustaz, ataupun hadirkan diri ke majlis kuliah. Mana yang lebih afdal Ustaz? Itu pertanyaan saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ustaznya itu ada, kita kenal, nyata. Ustaz bagi contoh Ustaz Kazim Ilyas misalnya. Ustaz Kazim Ilyas tu ada tak? Ada kan? Nyata dia. Maka kita dengar tazkirah dia di radio, di televisyen, di YouTube. Kita dengar, kita tulis, kita catat, kita amalkan. Maka kita sudah punya hubungan ilmu. Yang tak boleh tu kita tak tahu dia tak. Sebab ada juga di YouTube itu ustaz, dia tak ada di dunia ni. Yang suara saja. Suara tu. Kan ada tu suara dia tapi orangnya tak ada. Anda sudah lalu jalan ini, jangan belok kanan, terus saja. Itu tak ada. Ada tak ada? Ada. Itu dia tak ada di dunia. Entah siapa dia belajar di mana, apa akidah dia. Kita mesti tahu tuan guru kita ini akidahnya adalah Asy'ari, fiqahnya Syafi'i, tasawufnya Sunni, bukan tasawuf falsafi. Dia beramal, bukan hanya bercerita tapi dia tak beramal. Maka carilah guru. Al-isnad minad din. Guru itu bagian daripada agama. Fanzuru amman ta'khuzu dinakum. Kalau kamu belajar agama, yang pertama perlu kamu cari guru kamu itu siapa, akidahnya apa, fiqahnya apa. Sebab bila kita tulis di YouTube, semua datang. Cubalah tulis di YouTube, saya nak belajar Islam, enter, semua datang. Dari mulai ustaz yang semua ada. Dari mulai bersorban, tak bersorban, berjanggut, tak berjanggut, pakai macam-macam datang. Oleh sebab itu, pertama kita tetapkan dulu siapa tuan guru. Selepas itu, barulah kita belajar. Datang orang bertanya kepada Habib Umar bin Hafiz. Habib Umar bin Hafiz, ya, saya selalu tonton tazkirah Habib. Apakah saya ini dikira sebagai murid Habib?
Kata Habib Umar bin Hafiz, ta'allugal galbi. Ab itu orang Yaman sebut G, ta'allugal galbi, hubungan hati. Bila engkau punya hubungan yang kuat hati dengan saya, kamu baca, kamu belajar, baca Diyaul Lami, baca maulid, baca solawat, mendengar, maka ada hubungan guru dengan murid. Tapi yang paling afdalnya adalah berjumpa. Mungkin kita jumpa kajian Habib Ali Zainal Abidin, Ustaz Fulan, jumpa 2-3 kali. Selepas itu kita ikuti tazkirah-tazkirah dia di YouTube. Tapi jangan kerana nak mengejar yang afdal, lalu yang di radio, yang di televisyen, yang ini, awak ada tak ikut dia di YouTube? Tak, saya nak jumpa terus. Yang YouTube tak tengok. YouTube ni bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Tak ada zaman Nabi. Ini wasilah, ini cara. Ulama dulu pun kita tak jumpa. Mana kita jumpa dengan Imam Bukhari? Mana kita jumpa dengan Imam Syafi'i? Maka pakai radio, televisyen, Al-Hijrah TV, radio Islamic radio, kemudian buku, YouTube. Ini semua kita guna baik. Tapi kenali dia ustaz yang betul-betul, supaya kita tak terpesong keluar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wallahu a'lam. Waalaikumsalam. Tadi di peringkat awal, nama saya Samsuri. Di peringkat awal tadi Ustaz ada menyebut bahawa Nabi Ayub tidak hormat Allah. Dia tak nak berdoa kepada Allah. Kalau lah macam dia sombong, kata cuma dia mengaku, dia salah. Betul. Jadi soalan saya ni, kenapa dia gratis? Kenapa kalau dia tak berdoa? Rasa-rasa saya tak ada sebut Nabi Ayub tak hormat Allah. Sedang mendengar langsung pun boleh salah faham. Apa lagi mendengar YouTube? Ada dua Nabi tidak berdoa. Dia cuma mengaku. Mereka malu meminta kepada Allah, malu mengadu kepada Allah. Orang yang malu mengadu kepada Allah itu akhlaknya tinggi. Bukan macam kita sikit-sikit mengadu, demam puyuh pun mengadu. Oleh sebab itu mereka ini orang berakhlak, malu kepada Allah. Maka kata dia, Rabbana zalamna anfusana, Rabbi anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Nabi Nuh alaihissalam, Nabi Nuh manakala nampak dia anak dia akan tenggelam, tak ada dia minta kepada Allah, ya Allah selamatkanlah anakku ya Allah. Tak ada. Cuba cari hadis yang ayat yang menyebutkan ya Allah selamatkan anakku, tak ada. Apa kata Nabi Nuh alaihissalam? Ya Rabbi inna bni min ahli. Ya Rabbi, ya Allah, inna bni anakku, min ahli keluargaku. Ya Allah anakku keluargaku. Tak ada dia cakap selamatkan dia ya Allah. Nabi Nuh malu meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila yang di atas kita ni malu, maka kita pun berakhlak, beradab kepada Allah. Jangan memaksa-maksa Allah, tapi kita tetap berdoa mengikut sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya saya setiap majlis tetap ditutup dengan doa. Nanti selepas tazkirah ni kita tetap berdoa. Tazkirah saya ini jangan dipotong, di-cut supaya orang faham secara sempurna. Itulah gunanya kita buka soal jawab. Bayangkan kalau tadi lepas tazkirah kita balik, tak ada soal jawab. Esok keluar di newspaper, Abdul Somad mengajarkan Nabi tak nak berdoa kepada Allah. Nah, tak hormat kepada Allah. Nabi Musa berdoa kepada Allah, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Berikanlah aku seorang yang boleh menolong aku dalam dakwah ini, Harun akhi, Harun saudaraku. Nabi Ibrahim berdoa, Rabbi habli minas salihin. Nabi Zakaria berdoa, Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah. Ibadur Rahman berdoa, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Nabi Muhammad berdoa, idza sa'altumullaha fas'aluhul firdaus. Nabi Muhammad berdoa dari Isya sampai subuh malam Jumat 17 Ramadan, malam perang Badar 2 Ramadan.
Dia angkat tangannya, jatuh sorbannya, dia hembus angin. Datang Umar bin Ali bin Abi Thalib mengambil sorban naik ke atas. Kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq mengambil sorbannya jatuh. Hasbuka ya Rasulullah, cukuplah itu ya Rasulullah, tak usah berdoa lagi ya Rasulullah. Kata Rasulullah, aku tetap berdoa. Jadi yang saya ceritakan tadi bagaimana adab malu sebahagian Nabi supaya kita pun beradab kepada Allah. Tapi kita tetap berdoa. Saya tetap berdoa. Cuma jangan memaksa. Ini maksa. Allah pula dia paksa. Tak kabul, marahnya pada ustaz pula. Ustaz Somad, kenapa doa saya tak dikabulkan Allah? Kalau saya nak marah, saya boleh balas balik. Kenapa marah ke saya? Tapi kerana jamaah, saya jawab. Nabi Musa alaihissalam 40 tahun tersesat di lembah Tih, baru dikabulkan Allah. Nabi Ibrahim alaihissalam minta anak soleh 86 tahun, baru lahir Ismail. 99 tahun, baru lahir Ishak. Nabi Muhammad SAW berdoa minta pindah arah kiblat, turun ayat fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Pindahlah dari Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram 17 bulan. Nabi Muhammad 17 bulan. Nabi Musa 40 tahun. Nabi Ibrahim 86 tahun. Awak berdoa bila? Pagi tadi. Apa ni? Sesungguhnya bila kita berdoa lama dikabulkan Allah. Kira-kira kalau kita berdoa lama dikabulkan Allah, Allah suka atau tak suka? Allah suka dengan doa kita. Sebenarnya senang aja lah nak kabulkan. Innama amruhu iza arada syai'an ayakula lahu kun fayakun, selesai. Dia suka menengok kita meleleh air mata di tengah malam. Ya Allah, jangan berdoa. Ini sekarang banyak orang selepas sembahyang tak ada doa. Awak tak berdoa lagi? Doa yang lama aja belum diterima, apa tambah baru lagi? Apa ni? Tetaplah berdoa. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Sebelah sini Ustaz. Saya Abdi Zain atau di Malaysia kenal Bocil. Saya dari Aceh. Sebetulnya banyak pertanyaan karena susah mau ketemu Ustaz kan. Tapi kalau saya tanya semua nanti Ustaz nggak pulang-pulang. Pertanyaan saya yang pertama, saya selalu lihat ibu saya setiap saya pulang Jumat, dia selalu baru sholat zuhur. Sholat zuhur. Setiap saya pulang Jumat selalu sholat zuhur. Mak, kenapa tunggu saya? Saya bukan tunggu awak, tapi tunggu habis orang Jumat pulang. Ya. Sebenarnya setahu saya sehabis azan baru zuhur, ya kan? Nanti kalau saya lambat, mak tak solat pula, gitu kan? Ya. Oke, itu yang pertama. Yang kedua, saya selalu lihat kawan saya setelah kepergian emak dia selalu macam bercakap. Ini pertanyaan dari dia lah. Dia selalu tanya, mak apa kabar? Mak, saya mau kerja dulu. Sekali itu saya tegur, sebetulnya rasanya kurang baik. Untuk meyakinkan itu, macam mana pandangan Ustadz yang Ustadz tahu? Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dulu masa di kampung, selepas balik sembahyang Jumat, masuk ke rumah, baru mak saya sembahyang zuhur. Jadi bukan mak tuan saja, mak saya pun begitu juga. Dari mana mak-mak kita ni dapat kaji ni? Dari guru-guru dia. Sebab guru-guru dia dalam mazhab Syafi'i ini ihtiyat, kehati-hatiannya tinggi. Tuan-tuan guru sekarang berkata bila waktu zuhur dah masuk, sembahyang zuhur lah. Tapi ulama dulu takut dia. Sebab masa itu jam belum ada lagi, tengok matahari kadang-kadang mendung. Dari mana supaya yakin 100% bahawa zuhur sudah masuk, balik mereka sembahyang Jumat baru. Tapi zaman sekarang terbalik. Bila puan tunggu laki dia balik sembahyang Jumat, tak balik-balik sebab dia minum kopi dulu. Zaman dah berganti, zaman dah berubah. Jadi sebenarnya hukum asalnya macam mana Ustaz? Hukum asalnya bila dah masuk azan maka boleh solat zuhur. Guna azan itu dua. Pertama, masuk waktu. Kedua, memanggil orang, menjemput orang datang ke masjid. Tapi, mana tahu puan nanti pergi ke Madinah, pergi ke Makkah hari Jumat.
Sebenarnya perempuan tetap salat Jumat. Perempuan yang salat Jumat tak wajib. Tapi bila dia salat Jumat, maka fardu zuhurnya sudah gugur. Rupanya puan sampai ke Madinah hari Jumat. Sampai airport hari Jumat. Terus saja ke hotel. Nak datang, letih atau nak tunggu kunci koper segala macam. Dia dengar azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus saja dia salat Jumat. Tidak sah. Sebab azan pertama di Makkah Madinah belum masuk waktu. Azan pertama hari Jumat di Makkah Madinah. Maka kalau tuan pula yang lelaki nanti solat Jumat di masjid Makkah Madinah, azan pertama saya tengok dia tegak. Awak sembahyang apa? Sembahyang Qobliyah Jumat. Mana ada Qobliyah sebelum masuk waktu? Makkah Madinah, bila masuk waktu azan kedua. Maka yang paling kuat menunjukkan waktu dah masuk bila dia balik. Tapi hukum asalnya bila dah masuk waktu, cara yang paling selamat. Macam mana kita tahu masuk waktu dah? Senang aja, tulis waktu solat Kuala Lumpur, enter. Dia bagi tahu masuk dah waktu. Masuk, tak perlu tunggu siapa balik. Solat Zuhur. Puan nanti datang ke Riau, waktu solat Pekanbaru Riau, masuk waktu zuhur, sembahyang zuhur. Usolli fardhu zuhri raka'ataini qasran majmu'an ilaihil asri jam'an taqdiman. Sebab musafir jamak taqdim. Jelas. Yang kedua, meninggal mak kita, meninggal ayah kita. Selepas itu dia nak pergi bekerja, lalu dia cakap, "Mak, aku pergi kerja dulu ya, Mak." Manakala dia balik, lalu kemudian dia kata, "Mak, apa kabar? Mak sihat." Orang yang mak dia belum mati, belum meninggal, dia kata ni budak ni nak gila dah, dia nak gila. Tapi bagi saya yang sudah merasakan macam mana mak saya meninggal dunia, sebelum saya pergi ke Sudan, masa nak selesaikan finish PhD, saya datang ke rumah almarhumah mak saya sembahyang di tempat dia biasa sembahyang. Saya baca Yasin, saya hadiahkan pahala Yasin, saya hadiahkan pahala Fatihah. Saya ambil air di muka rumah, saya siramkan di pokok bunga yang selalu dia siram. Dengan membuat perbuatan itu, rasa hati saya lapang, rasa rindu saya hilang. Pertanyaan ni kalau orang yang mak dia masih hidup, dia susah jawab. Jadi sebenarnya mereka yang berbicara kepada maknya itu, dia amat sangat rindu, sehingga dia terbayang-bayang. Cuman rindu dia lebih berat daripada rindu saya. Saya hanya setakat solat di tempat solat dia, saya tidur di tempat dia tidur, pakaian-pakaiannya saya simpan kerana dengan menengok itu hati rindu saya hilang. Saya ziarah ke makamnya, hanya sebatas itu. Tapi kalau sampai dia bercakap, mungkin nanti waktu yang akan merubah dia, sebulan, 2 bulan, 3 bulan, setahun, nanti lama-lama dia akan berubah. Bagaimana cara menghilangkan rindu ini? Banyak-banyak baca Quran, banyak-banyak baca tahlil. Datang rindu, baca Yasin. Wa in khatimul Qur'ana, kalau dia khatamkan sekhatam Quran, fahuwa hasanun. Imam Nawawi dalam kitab Majmu' Salah Muhazzab, seelok-eloknya bacakan sekhatam Quran. Datang rindu, kawan tu jangan suruh lagi dia bercakap-cakap gitu, takut nanti dia disesatkan syaitan terus ikut. Datang rindu, buka Quran, baca Quran. Saya tak boleh baca Quran, baca Yasin. Tak boleh baca Yasin, baca Fatihah. Tak boleh baca Fatihah, matilah. Sudah. Untuk almarhumah ma'al Fatihah. Beli beras, beli minyak, beli gula, beli semua, masukkan ke box, antar ke fakir miskin untuk wakaf almarhumah mak. Nampak masjid yang belum selesai, datang, tanya pengerusi masjid, apa yang perlu saya tolong. Pergi ke kampung-kampung yang susah, tolong. Maka itu saja yang boleh menenangkan hati kita. Bagi yang kehilangan mak, kehilangan ayah, kehilangan keluarga, mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi dia ketenangan hati, insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Wallahu a'lam. Assalamualaikum Ustaz. Dua kali saya bagi jalan, bagi laluan. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz. Waalaikumsalam. Abdul Somad, saya Syida. Saya nak tanya dengan UAS, bagaimana caranya untuk kami sekarang artis wanita yang selalunya berhias, maksudnya make up ketika keluar dan bekerja, menjaga wuduk. Bolehkah kami berwuduk sebelum make up?
kami lakukan untuk menjaga solat agar tidak tertinggal solat. Kadang-kadang kami keluar, kami terpaksa solat qada. Kadang-kadang 2-3 solat qada disebabkan kerja. Terima kasih Ustaz. Ya. Nabi mengqada pada perang Khandaq. Dia qada dari zuhur, asar, maghrib, isya, malam dia qada. Sebab menghadapi Ahzab. Ahzab itu yang dihadapinya Yahudi, munafik, kafir, musyrik. Itu yang dihadapinya. Yahudi, munafik, kafir, musyrik. 4 golongan yang dihadapi baru dia qada. Rupa-rupanya sekarang ada pula yang qada sebab menghadapi kamera. Maka tak sampai kepada tingkat ini daruratnya. Jangan qada. Solat ni jangan selampau dimudah-mudahkan. Basyiru, beri kabar gembira. Wala tunaffiru, jangan buat orang lari dari Islam. Yassiru, beri kemudahan. Wala tu'assiru, jangan persulit, jangan persusah Islam. Tapi jangan pula terlampau memudah-mudahkan. Sikit-sikit qada, sikit-sikit jamak. Sekarang banyak orang terlampau mudahkan. Pengantin baru duduk jamak. Artis nak syuting qada. Yang boleh jamak takdim tanpa qasar, jamak takhir tanpa qasar ni doktor operation. Dia operation dari pukul 12 hingga pukul 5. Operation panjang. Itu boleh jamak takhir sebab daruratnya tinggi, mati. Bila dia sedang operation solat, sebab dia cakap, tunggu kejap ya, aku nak sembahyang, mati. Maka dia jamak, tapi tetap tak ada qasar sebab tak ada safar. Safar baru boleh qasar 2 rakaat. Tak ada safar tetap jamak takhir. Darurat tingkat tinggi. Atau orang yang cuci darah. Ini 5 jam. 5 jam darah ni keluar, lalu masuk balik. Itu 5 jam, tak boleh bergerak. Atau kemo. Darurat tinggi. Adapun syuting tak masuk dalam darurat tinggi. Maka mesti sembahyang bersama-sama. Artis lelaki sembahyang, artis perempuan bersembahyang, kameramen sembahyang. Sembahyang bersama supaya datang barakah. Saya dah sampaikan. Nak ikut, tak nak ikut, neraka jahanam dah siap. Wallahu a'lam bissawab. Ustaz ni cakap dia keras betul tak? Saya cakap saya je, hati lembut. Mudah-mudahan rezeki berkah. Yang kita cari ni apa? Rezeki dicari pagi, petang, siang, malam. Kalau tak ada berkah, berkah datang dengan solat. Tapi tanya juga pada Tok Mufti, tanya juga pada profesor-profesor. Jangan cakap Abdul Somad sahaja, mungkin mereka lebih alim, lebih banyak kitab mereka. Itulah yang saya tahu. Wallahu a'lam bishawab. Baik, Datuk. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Terima kasih banyak atas tazkirah yang santai tetapi bagus. Saya dah mengikuti Ustaz berbelas-belas YouTube Ustaz. Masya Allah. Alhamdulillah. Saya Haji Abdul Rahim, siap surau ni. Siap dah 18 tahun dah. Jadi sebenarnya saya bukan pertanyaan tetapi nak berkongsi dan ada kaitannya dengan pertanyaan puan tadi dengan artis. Saya difahamkan yang hari ini adalah tazkirah eksklusif untuk artis, di mana Ustaz akan menyampaikan apa yang baik kepada artis dengan harapan supaya artis-artis yang mempunyai pengaruh tinggi, pengikut yang beribu-ribu boleh merubahkan apa yang sepatutnya di luar. Ya. Jadi saya rasa ini adalah satu amanah besar yang patut dipikul oleh semua artis, dan saya cuma berdoa dan berharap semua artis-artis yang ada di sini dan di luar sana dapat menyampaikan apa yang baik, terutama daripada Ustaz Abdul Samad yang kita dengar hari ini dan di YouTube yang sudah berpuluh-puluh tu. Kerana apa yang saya lihat, keadaan akhlak dan keadaan
akhlak kita, anak-anak remaja kita di luar sana sudah agak kritikal yang perlu dibentuk semula, ya. Jadi saya rasa pihak artis boleh memainkan peranan yang penting, kerana saya rasa mereka memikul amanah yang besar. Mereka sajalah, mereka adalah menjadi idola kepada semua, dan apa yang mereka buat akan diikut, insyaAllah. Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Kalau saya bagi tazkirah pada 100 orang lelaki mendengar khutbah Jumat saya, itu yang betul-betul mendengar 50 saja. Yang 50 lagi sudah naik ke Sidratul Muntaha. Dari yang 50 itu, yang ingat kaji hingga balik tinggal 30. Yang 20 tertinggal di tepi jalan. Dari yang 30, yang pandai menyampaikan ke orang di rumah hingga 20. Dari yang 20, yang didengar oleh anak bini dia tinggal 10. Itu kalau saya sampaikan pada 100. Tapi kalau saya sampaikan tazkirah pada 10 artis, maka sama saya sedang menyampaikan kepada 10.000 orang. Sebab satu artis dia ada follower. Followernya ini terbagi dua. Satu haters, satu lovers. Cuba tengok video YouTube soal jawab Ustaz Samad bersama Musawarah. Musawarah ni komuniti artis-artis taubat Indonesia. Soal jawab bersama orang biasa ditonton 200.000 orang. Tapi soal jawab yang sama bunyinya, jawapannya sama, ditonton oleh artis 3 juta orang. Sebab apa? Orang merasa tertarik, dia tengok thumbnail. Artis ni kalau dia baik, dia cepat masuk surga. Tapi ke neraka cepat juga. Tapi insya-Allah yang suka tazkirah yang hadir ni insya-Allah membawa umat kepada surga. Ini belia-belia kita semua, kalau sudah dia suka pada artis, dia tergila-gila pada artis, semua dia ikut. Cara makan artis dia ikut, cara minum, senyumnya pun dia ikut. Oleh sebab itu, artis jangan berfikir tentang diri dia saja. Dia ada makmum yang ramai di belakang. Makmum itu bernama follower. Sila Puan. Assalamualaikum Ustaz. Nama saya Nurul Hidayah. Saya bukan artis. Soalan saya, zaman yang serba moden ni, kita macam tadi ada soalan berbentuk macam mana kita nak menepis fitnah, ataupun bila kita dapat fitnah tu kita nak bertaubat dan minta maaf kepada orang yang kita sebarkan fitnah itu. Tapi pada pandangan saya sekarang ni kita kekurangan adab dalam menegur seseorang, Ustaz. Jadi soalan saya, pada pandangan Ustaz sendiri, adab untuk menegur seseorang itu macam mana, Ustaz? Terutama sekali adab untuk menegur pemimpin, dan pemimpin sendiri untuk menegur orang-orang yang di bawah tu. Adab tu topiknya adalah adab, Ustaz. Sebab saya rasa kita sekarang ni kekurangan adab. Sekian, Ustaz. Minta maaf, satu soalan daripada saudara saya sebelah kanan saya. Lepas tu kita habis Q&A. Minta maaf last daripada saudara saya sebelah kanan. Lepas tu kita habis Q&A. Oh, ada lagi soalan? Macam mana, Haji? Saya jawab. Nanti. Datanglah seorang lelaki mencaci maki Khalifah Harun Ar-Rashid. Hai Harun Ar-Rashid, engkau jahat, engkau pemimpin tak adil, engkau mungkar. Kata Harun Ar-Rashid, cuba tengok firman Allah tentang Musa kepada Fir'aun. Wa qula lahu qawlan layyina. Wahai Fir'aun, wahai Musa, bercakaplah engkau kepada Fir'aun dengan qawlan layyina, bahasa yang lembut. La'allahu yatadzakkara aw yakhsha. Mudah-mudahan dengan itu dia ingat pada Allah dan dia takut pada Allah. Kata Harun Ar-Rashid, engkau tak sebaik Musa dan aku tak sejahat Fir'aun. Kenapa cakap engkau lebih kasar daripada Musa dan lebih menyakitkan daripada ucapan Musa kepada Fir'aun? Engkau tak sebaik Musa dan aku tak sejahat Fir'aun. Oleh sebab itu ada adab-adab. Kita ada ulama, kita ada parlimen, kita pula tinggal di negara demokrasi. Maka disampaikan melalui cara-cara yang sesuai dengan kehidupan moden, tanpa meninggalkan adab Islam, moral, Islamic morality, etik, akhlakul karimah. Maka insyaAllah bila kita sampaikan,
innama anta munzir, wahai Muhammad SAW, engkau hanya menyampaikan saja, lasta alaihim bimusaitir, engkau tak ada kuasa untuk memaksa orang lain. La ikraha fiddin, tak ada paksaan dalam agama. Maka afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin, apakah engkau memaksa orang lain sehingga orang percaya? Nabi Muhammad SAW pun tiada daya untuk memaksa. Kita hanya jelaskan, qulil haqqa min rabbik, sampaikan yang hak itu dari Allah. Faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Siapa yang hendak ikut, siapa yang tak hendak tak ikut. Ancaman dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita tetap berpegang pada akhlakul karimah. Wallahu a'lam. Okay, untuk adil sebab tadi mula dengan perempuan. Kita last dengan lelaki dan kembali perempuan untuk habis kita adil last dengan lelaki dan soalan ada muslimat Okey, daripada muslimin. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Saya Roslan Shah, saya artis. Saya beritahu awal-awal. Okey, baiklah. Baru-baru ni ibu tercinta saya baru meninggal. Sekarang dah 46 hari. Kerana saya tidak dapat memandikan jenazah ibu saya kerana diberitahu daripada pihak nak tukar mandi wanita. Sebelum ibu saya meninggal, saya menguruskan ibu saya mandi, buang najis, kemaluan dia semua saya cuci kebersihan. Dan saya tertanya diri saya, adakah saya masih ada hidup, saya bersalah ke tidak kerana kakak saya sibuk, saya sedang yang menguruskan ibu saya mandi daripada ujung kaki ke ujung rambut. Dan selepas dia meninggal, saya tidak dapat memandikan. Saya tertanya, apabila saya tengok YouTube tengok orang, sebenarnya boleh, awak boleh mandi, tapi saya tak dapat memandikan ibu saya. Itu persoalan saya. Satu, adakah saya berdosa besar semasa ibu saya hidup, saya memandikan semua benda yang saya uruskan. Dan kedua, adakah saya rasa sangat terkiran saya tidak dapat memandikan ibu saya. Dan tukang mandi itu cakap anak lelaki tidak boleh memandikan. Cuma yang terakhir untuk virus. Dulu ada seorang ulama namanya Muallim Sanusi. Ustadz guru agama di kampung kami dipanggil Muallim. Muallim Sanusi ini menjaga mak dia. Mak dia sakit tua, dialah yang memandikan, bersihkan semua. Masa itu saya masih kecil lagi. Saya adik-beradik 2 orang saja. Saya anak pertama lelaki, adik saya lelaki. Kata mak saya, aku tak ada anak perempuan. Nanti bila aku tua sakit macam mak Muallim tu, kau siap tak mandikan aku macam Muallim saya? Kata saya, insyaAllah aku akan mandikan. Tapi kemudian rupanya mak saya tak sakit macam itu. Saya bagi tazkirah di Jawa, tanggal 17 saya pergi, Mac tahun lepas, tanggal 18 saya bagi tazkirah, tanggal 9, tanggal 18 subuh dia meninggal. Apakah kerana saya tak sempat memandikan, tak sempat mengurus jenazahnya, lalu saya boleh terus merasa diri saya, aku salah, aku dosa, aku salah, aku dosa? Ingat, bisikan setan. Bisikan setan ini 2. 1, merasa sudah berbuat baik padahal tak baik. Setan punya kerja. Merasa berdosa padahal tidak dosa. Itu kerja setan juga. Tidak memandikan ibu bukan kerana sebab melawan menderhaka. Ada orang yang membersihkannya, sudah sesuai fardu kifayah menurut syariat Islam, sudah dimandikan, sudah dikafankan, sudah disolatkan, sudah dikebumikan, maka jangan ada rasa berdosa. Yakinkan diri bahwa aku tak salah, aku tak derhaka, aku tak berdosa, aku sudah berbuat baik. Kuatkan hati, datang rasa rindu, datang rasa risau, baca Quran. Dari maghrib ke isya 45 menit, azamkan dalam hati, aku mesti khatamkan Quran 1 juzuk. Selepas itu 1 bulan khatam. Tak sanggup 1 bulan khatam, setahun ini, dari Ramadan ini ke Ramadan ini. Setiap ada risau dalam hati, maka luahkan dalam doa. Allahumma firlaha warhamha wa'afiha wa'afana. Ada duit, belikan makanan, bagi kepada fakir miskin. Datang ke sekolah-sekolah tahfiz, bagi Quran, bagi makanan, bagi duit. Jangan merasa berdosa, sebab setan akan masuk alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Setan nak masukkan rasa sedih. Sepanjang umur kita akan rasa sedih, kau salah, kenapa tak kau mandikan, kau tak kau mandikan. Ini perbuatan tak betul. Maka yang boleh mengatakan salah adalah Quran Sunnah. Yang boleh mengatakan betul adalah Quran Sunnah.
perbuatan yang sudah dilakukan adalah betul dan tidak salah, jangan merasa bersalah karena sudah sesuai dengan ajaran syariat Islam. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Heliza Helmi. Tadi Ustaz ada menyebutkan tentang kalau kita nak belajar atau follow Ustaz, mestilah dia Ustaz Akidah Asy'ari. Jadi soalan saya adalah dua. Satu, macam mana kita nak tahu Ustaz itu adalah Akidah Asy'ari, Ahlussunnah wal Jamaah dan juga mazhab Syafi'i. Sebab kadang-kadang kalau kita tengok dekat YouTube, kita tak tahu Ustaz itu adalah Akidah Asy'ari ataupun tidak. Yang kedua pula adalah kata kalau Ustaz itu adalah bukan Akidah Syar'i, tetapi dia punya poin sangat bagus yang dapat membuatkan kita rasa kita nak berubah. Dan bolehkah kita follow Ustaz yang bukan Akidah Syar'i, dan bolehkah kita share kepada publik poin-poin ataupun ceramah daripada Ustaz itu? Wallahualam. Al-hikmatu dhalatul mu'min. Hikmah itu milik orang beriman. Aina wajadaha fahuwa ahaqqu biha. Di mana saja dia mendapatkannya, maka dia berhak untuk mengambilnya. Bila jam kita hilang, kita tak tahu dah di mana jatuhnya, kemudian diambil oleh orang yang tak seakidah dengan kita. Kemudian suatu hari kita tengok dia pakai, maka dia katakan ini punya saya. Begitulah kebenaran. Kata-kata yang hikmah, baik, melembutkan hati disampaikan oleh orang yang tidak seakidah, tidak seagama. Bolehkah diambil? Maka mengambil. Cuma yang jadi masalah, dia ambil sekali, dia nak ambil dua kali, akhirnya dia suka, dia nak ambil semuanya. Itu nanti yang membuat kita rosak. Itulah mengapa perlunya kepada akidah. Adapun orang mengatakan tak penting akidah, yang penting dia baik, asal dia baik nanti Allah tak tanya akidah dia. Tak betul. Orang yang tidak akidah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa man yabtaghi ghairal islami dinan, siapa yang mencari agama selain daripada ini, fala yuqbala minhu, dia tak diterima, wa huwa fil akhirati minal khasirin, di akhirat dia termasuk orang yang rugi. Oleh sebab itu maka kita tengok akidah. Dari mana kita tahu bahwa dia akidah Asy'ari, fiqhnya Syafi'i, tasawufnya Sunni? Cuba tulis di Google Ustaz Abdul Somad, nanti dia keluar nama, lahir 1977, umur 24 tahun. Dia belajar di mana, BA di mana, lahir 1977. Dia belajar sebab dia Ahlussunnah wal Jamaah Asy'ari. Kita khawatir, kita ikut, kita terpesong. Akidah inilah pokok pangkal daripada segalanya. Kalau dalam masalah dunia kita tak tengok akidah. Saya tak ada cakapkan ini siapa yang buat Sony ni, sunnah ke? Ini siapa yang buat? Tak ada. Kita tak tengok, ini masalah dunia. Tapi kalau sudah fatwa masalah agama, masalah keselamatan akhirat kita mesti tahu 3 pegangan. Saya boleh bagi tazkirah di Malaysia ini. Siapa bagi tazkirah? Tak ada tauliah. 2 bulan, 3 bulan sebelum datang mesti kirim sijil BA, sijil master. Dia tengok mana ni akidah dia apa. Bahkan di beberapa tempat dia panggil Ustaz Abdul Somad, awak mesti menyampaikan akidah Asy'ari, fiqhnya mesti Syafi'i, tasawufnya mesti Sunni. Kalau keluar daripada ini, awak tidak lagi diberi izin untuk menyampaikan. InsyaAllah Malaysia akan tetap terjaga kerana akan dijaga oleh usaha ini dan dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang boleh saya sampaikan. Bersyukur kepada Allah. Di akhir majlis mari kita berdoa. Ala zihin niyah al-Fatihah.